Kalau saya Menteri Keuangan <silence> Saya tak kisah ucapan saya ni nak disebarkan sampai ke Kementerian Keuangan Saya tak ada masalah Dengan ini kita mengumumkan insentif keuangan bagi menghargai jasa penjawat awam sebanyak sebulan gaji Yang mana setengah bulan akan dibayar sebelum hujung tahun untuk memastikan untuk persediaan buka sekolah Dan satu lagi sebelum Hari Raya Aidilfitri Akan dibayar secara terus kepada penjawat awam Dan insya Allah dengan berkat ekonomi kita meningkat, kita akan pertingkatkan bonus ini daripada masa ke semasa. Terima kasih, terima kasih. Nah, itu contoh. Contoh kau jangan bersorak lagi. Ha, kan? Ha, iya. Tapi masa dia bagi mahagai jasa punya awam bagi 700 ringgit, ada tiga respon punya awam. Respon yang pertama, baik tak payah seorang tu cakap. Respon yang seorang ni Okey lah pada dulu 500 Naik 200 Okey lah tu Yang seorang tu berlari pergi ke mesin ATM cocok Belum lagi baru umum Sebab dia rasa besar sangat 700 tu Kan sebab dia dah janji nak tukar kasut sekolah anak dia Dia dah janji Dia nak bawa family dia makan kat kedai Tom Yam tu pada dia besar 700 tu. Tu sebab kita kena belajar bersyukur dengan sikit. Tapi insya-Allah Ucapan saya ni kalau Cubaan, cubaan Auzubillah <coughs> minasyaitanirajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal muslimun subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala segala puji bagi Allah tuan sekalian alam Salam dan salam kata junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih banyak diucapkan kepada Puan Pengerusi Acara. Bahagia lagi dikasihi Dr. Tom Planner, alias Ramli. Ketua Pengarah Perancangan Bandar dan Desa Merangkap Penasihat KESPERP. Kalau salah sebut dia jadi Karlsberg. <tongan> Saya puan dengar ni macam apa-apa. KESPERP. KESPERP. Itu juga Tuan Wan Edry. Yang dipetua Kelab Sukan dan Kebajikan Kasper Seterusnya Semualah Fuh, Dalam banyak-banyak pasukan Yang paling orang nak kalahkan Tim HQ lah yeah. Silap kau buat pelancaran tu Nama HQ kau pakai Kau mahu cari pasal mana Betul Semua orang yang, yang, bukan HQ Kita mesti kalahkan HQ Tak kisahlah Yang penting Kita bukan HQ Dia kata kan Kan? Dia akan buat grup tu. Tim bukan HQ dia akan buat grup. Kan? Baguslah dia menyemarakkan semangat sukan tu kan. Baguslah, bagus-bagus. Tania Samat Maju Jaya, saya dengan latihan latihan pusat, oh, saya pusat dan latihan pesat sedang sibuk dijalankan sekarang. Hmm. So saya memang betul lah saya bincang dengan Waktu, Ketua pengarah tadi saya kata saya bukan asing lah dengan perancang bandar ni kan Saya dulu pun bekerja sebagai pengarah undang-undang so antara akta yang selalu saya tengok itulah dia kan negara kita ni dia tak ikut akta tu nak buat macam mana kan pasar raya lagi banyak, lagi banyak daripada orang macam mana contohlah kan patutnya setiap 500 ribu berapa pasar raya ini tak tahu nak jadi apa sudah hanya pasar raya main yang tukar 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 je tak boleh nak survive kan terlalu banyak kan tapi macam mana pun baguslah you Allah lah yang paling Allah Ta'ala sebut Wa makru wa makaru Allah Allah khairul makirin Dan perancangan pandai boleh buat perancangan Allah maha merancang Perancangan Allah adalah terbaik Tapi bukan tu maksud dia Saya bagi kaitan ya, Macam tu lah eh. Ha. Tak sangka masuk dalam hadis tu ya. <t> kan <t> Surah so, Al-Quran tu Jadi apa pun hari ni tajuk ni menarik Tajuk menarik Iaitu Suka rela atau paksa rela Sebenarnya you all kena appreciate moment. You all akan tahu betapa bermaknanya masa bersama dengan Casper ni. Cara nyebut tu macam nyindir kan? <tuk> tak ada, saya bagi penekanan. Sebab itulah antara momen yang saya rindukan bila saya bersara. Saya dah bersara tau. Saya dah dekat bersara, tunjuk dekat hotel dapat 10% discount. <tuk> Ini adalah momen tu sebab dia kata suka rela pasal rela salah satunya ni. Kan? Suka ni kadang ada orang ambil, ambil, keputusan untuk apa apalah kau pergilah aku dia ni lah ada banyak hal lah. You all ada masa sedangkan ni lah masanya nak bercampur dengan staff-staff lain. Bang ni lah dia one and three yang selalu call-call malam-malam tu ni lah dia. Ha, jadi orang tahu oh, dia. Mana handsome lah bang lagi dia suami dia kata kan. Dia, dia dapat jumpa cik wan dia macam sehat. Sebenarnya tu tujuan dia. Kita nak tautkan selatul rahim. Baru tahu Kan Comel aja ketua pengarah Baru oh, dia tahu kan ha. Baru dia tahu Oh ni pegawai dia Oh ni dia Oh dia yang, ni lah Ni sepejabat ni kan, yang dia sebut uh, Ni Jamilah Jamilah tu ni lah dia ha, Contohnya kan Orang oh, tahu Percampuran Kan Jadi suka rela Kadang, Kadang family day pun tak nak datang Family day tu gathering bukan lama pun Pagi sampai petang Oh aku ada kenduri ni lah Settlekan kenduri tu datang sekejap At least join Itu dia Kan? Sebab manusia ni tak boleh hidup sendiri. Saya selalu cakap, manusia tak boleh hidup sendiri. Ha, mana ada manusia boleh hidup sendiri? Dia perlukan orang lain. Dengan ini saya istiharkan, semua ketua pengarah, semua jadi ketua pengarah. Macam mana tak boleh? Bila ada ketua pengarah, kena ada orang yang nak diarahkan. Kan? Dia ketua pengarah, tapi dia seorang yang kat departemen tu. Dia ketua pengarah. Tak ada orang kat tu, tak boleh juga. Kita jadi semua staff ni. Tak ada kita tak ada ketua pengarah kan tak boleh juga kena ada boss juga yang nak guide, yang nak jaga ketua unit, ketua bahagian semua kena ada. Kan? Pakar bedah, mana boleh bedah diri sendiri? Tak apalah aku bedah diri sendiri je. Aku pakar kan. Pak sendiri pasal oh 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 bius bius, bius, bius bius tak bagi lagi. Tak ada. Tukang gunting pun tak boleh gunting rambut sendiri. Kan? Doktor gigi tak boleh cabut gigi sendiri melainkan kes kes terpencil Mr Bin. Itu memang kau tak boleh buat kira yang tu kan tak boleh buat kira ha? Jadi semua perlukan orang lain Jangankan hidup kita perlukan orang lain Kita mati pun kita tak boleh mati sendiri Mati memang mati dengan sendirinya Tapi maksudnya Kita perlukan orang lain untuk uruskan jenazah kita Ada orang mati mandi sendiri Tak ada Buat sendiri gayung tu Lari orang kampung ya, main, main. Tak mau Alah kau jangan susah, susah lah Kau esok kau kapan ngaku aku Pandailah aku guling-guling masuk sendiri dalam kubur Jangan hmm. bohong lah Salah mana lah. Kan? Semua perlukan orang lain. Hidup kita tu sebabnya diwujudkan Casper ni. Aku takut aku salah sebut. Casper kan. Kita perlukan Casper ni tempat kita nak release daripada kerja kita. Kan? Daripada tekanan kerja. Nah, nanti ada satu tajuk lagi kita buat. Pengurusan stres. Stres kerja. Cara kau gelak menggambarkan kau stres macam mana. Ha, saya pernah ceramah saya tahu dah. Ini kalau gelak teruk sangat membonok-bonok gelak tu maknanya ha, makna stres tu. Dan paling stres doktor paling stres hospital. Staff hospital, doktor tu tercampak stetoskop dia masa gelak tu. Ha, macam tu. Dan dia tak dinafikan salah satunya ketawa ni salah satu terapi untuk tekanan perasaan. Benda tu penting dan salah satu nak riliskan tekanan perasaan ni buat satu benda tu biarlah dengan sukarela ataupun ayat yang biasa penceramah penceramah datang sini sebut dia tak pakai ayat sukarela dia pakai ayat itulah boleh tanya koma darah tak jalan oksigen tak sampai ke otak itulah ya kan kau gelap, macam melok aku tengok kan siapa dia Ikhlas ha, nampak Bangga ni, yes betul kan ha, Ikhlas tu Nak cari perkataan tu, ikhlas Dalam hidup kita ni Ada lima perkara ni Bahagialah hidup dunia akhirat Tekanan perasaan Memang akan ada Mana ada manusia tak ada masalah Cantik dipandang Bulan mengambang, bulan mengambang orang ni awan Kalau dah hidup namanya orang takkan lari Daripada ujian dan dugaan Tentu ada ujian. Jadi dalam hidup ni apa yang kena ada? Nombor satu sabar. Sabar. Hidup kita ni sabar. Kan? Nah, dalam banyak-banyak perkara Allah bagi anugerah kat kita. Apa dia? Antaranya tak sangka Kamis pagi ada ceramah. Anugerah. Happy kita kan? Happy kita pagi ni. Dapat datang ceramah. Maknanya tak payah kerja. Pagi ni kan? Macam tu lah ceritanya. Kan? Macam tu lah. Aku tahu dah. Kan? Ha, tahu kan. Minta lah drag sampai tengah hari weh. Macam-macam kan. Ha, kan. senang. Kita pergi makan je. Kan, tak payah nak buat muka excited macam nak dengar ceramah. Kan, kan. Macam tu kan. Tapi betul lah kan. Ha, jadi MC pun saya suka tengok kan, MC tu. Dia punya suara pun macam ISO kan. Hmm. Jadi ha, dia timbulah masa yang ditunggu-tunggu. Ah, ha, macam tu lah kan. Cara tu. Cara dia tu kan. Ha. Iya. Dia pandai, dia cuba kontrol kan. Dia kan yang cap tangan tak keluar-keluar. Kau lain kali cek lima kali. Kesian teknisian ni. Yang teknikal. Sampai melutut-melutut. Tak -melutut, mau tak mau keluar benda tu. Ha, ah, ah, kan, ah. Sebab itulah kau orang dipilih sebagai bukannya jabatan IT. Kau orang jabatan perancang bandar dan dananya, hanya mampu merancang saja. Ha, nah. Ah. Tapi tengok tindakan MC. Uh, antara lain, pop keluar nak benda tu. Ha, uh, itulah, kau mampu mengancang. Dia macam-macam perancangan yang kau nak buat kan. Tapi, aku memang Pencamah ahlam sekitar. Mana aku sempat sentuh, aku sentuh lah. Saya tak sangka pula, saya mencapai batik ini tak tahu. Ini hari Kamis, lupa pula Kamis batik kan. Uh, batik Sarawak ni. Uh. Uh. ada orang Sarawak sini. Ada. Tapi batik batik Jawa ni popular sekarang ni. Eh? Dekat Indonesia driver dia semua pakai macam tu. <laughs> betul? <laughs> Kau ada rasa menyesal tak lah bila aku cakap macam tu? Tak ada. Tak, <laughs> nah, bukan dia. Bos-bos dia pun pakai macam tu. <laughs> ah. Tak, sebab hari tu, doktor, saya... Um, ada kisah lah kan. Saya hari tu betul -betul begitu sibuknya, begitu sibuknya dengan samsul debat ni, sampai saya rimas tau. Sampai satu tahap Saya dah tak boleh tahan lah Hari-hari ceramah Tak ada break Tak ada apa Hari-hari Birthday nak pun kena booking tu Kena booking PA Confirmkan Birthday orang rumah lagi lah kan ha, Jadi macam-macam lah Jadi Sampai satu tahap Saya penat sangat Saya pergi mana Sana tak ada privacy Tak ada apa Saya tak ada me time langsung so, Akhirnya Hari tu kalau siapa yang follow saya Dia perasan Dua minggu saya tak ada live Saya pun saya bawa diri saya bawa diri ke Indonesia Saya menenangkan diri di sebuah pesantren di Jawa Barat Di Indonesia Ya Allah sampai sana heaven tau Sebab apa? Orang tak kenal aku Turun dekat airport dekat Singapura Ustaz TikTok Kau bayangkan Ustaz TikTok dengan aku Tapi dekat, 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 dekat Indonesia buka emas Tak payah pakai kopiah jalan Nilek like, cintang siap tadah muka Orang tak kenal tak kenal, tak kenal. Ha, Dan baguslah dekat sana patuh hospitality dekat sana sebab saya release seminggu. hp dia diambil pak. Bayangkan dekat pesantren tu handphone pun tak boleh pegang. So memang hidup tanpa handphone ni. Ya Allah. Tapi dah beritahu lah family saya siap. -siap Duit belanja pun dah tinggalkan. Kan? Saya bawa diri tu memang saya berehat setenang-tenangnya kat sana. Tu ambil balik energi sebelum kembali sebagai sama serbat semula. Betul? saya ambil bawa diri betul-betul. Nah, itulah jadi masa tu lah dekat dari segi hospitality dia pun ya Allah bahasa tapi doktor dah pernah pergi tu lah kan macam mana bila sampai dekat pintu masuk hotel selamat siang pak selamat datang pak. macam ni tu kat sini raja dia dapat macam tu nah, betul dia macam ni menyembah-nyembah dia selamat, selamat, siang pak selamat datang pak silakan pak dia, saya siap tanya di mana toiletnya sini pak Ik ikut saya pak dia, dia tinggal tak menyangkung sebelah aku sampai sampai depan toilet Teman dah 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 Tapi dia punya pemandu, ada pemandu sini. Tak ada. Ada tak pemandu sini? Ada. pemandu dekat sana. Pakai baju baju batik Jawa tu lah Dengan bos-bos Memang kebanyakan Dia memang bangga ni Saya pun beli satu lah Tapi Kita ajak tu kan Biasa kita dah nak turun tempat makan Eh, eh mari kita ada sama apa, aman, tiba, tak. tak apa pak aman pak Tak apa-apa Saya di mobil aja pak Dia tak turun dan dia tegak je stay. Tunggu. Siapa pemandu kita. Dia sama konyang dengan bos sewi. Kan? Kadang-kadang dia order lagi banyak daripada bos dia. apa, kan? nah, tapi bukan sini lah. Tempat lain. Kan? Tempat lain. Bayangkan. Tapi itulah dia antara dia. Jadi saya mengingatkan saya lah. Boleh tengok batik Jawa tu mengingatkan saya lah. Nah, kan? Nah, tapi jangan dikesali lah. Eh? Cantik. Cantik. Dulu saya pernah pakai tau. Masa, ingat tak Dulu masa zaman Pak Lah dulu pernah wajibkan Sabtu kan kita ada ada selang seminggu minggu Sabtu kerja setengah hari kan kan masa tu semua pakai baju batik saya pakai baju batik macam ni tahu orang tegur saya apa kan Hei, ni kain batik mak kau yang mana kau buat baju ni Jangan bayang tu orang dulu masa tu orang tak biasa tapi sekarang dah jadi budaya orang pergi kuning kenara pun pakai baju tu kan kan dia nampak smart sebenarnya tapi rupanya boleh pergi dekat Bandung tengok memang kualiti dia bagi dahsyat dan murah Siapa nak tempah suit pun pergi sana. Siapa yang nak kahwin, nu no, pergi sana tempah. Dua hari siap. Siap fitting lagi. Dia datang ke hotel buat fitting. Buat. Patutlah kawan-kawan aku, geng-geng perancang bandar, geng-geng apa ni semua dulu. Baju dia sudahlah wah. Rupanya dia pergi Bandung selain main golf dia tempah baju. Baru saya tahu, murah rupanya. Dan tu tempat tempat rehat yang baiklah. Tempat rehat yang baiklah. Kan? Hmm. Sikit je lah, sentuh tuan-tuan tu. -tuan -tuan. Jadi balik pada cerita sukarela tadi berkaitan dengan ikhlas. Hidup kita ni kena ikhlas. Sebab apa? Bila ikhlas ni apa maksud ikhlas? Sukarela. Sukarela ni maksud tak ada paksaan. Dengan sendiri. Tidak dikerah. Rela hati. Nampak? Manakala paksa rela perbuatan memestikan. Kerahan. Mengerah. Memaksa. Memastikan. Menyuruh dengan paksa. Apa bezanya? Maka ikhlas itu apa? Jangan risau Penceramah kalau dia tanya Dia akan jawab semula <silence> Saya pernah ceramah di sebuah masjid di Kuala Pilah Maulidur Rasul Makcik apa maksud selawat makcik? Saya kata Apa maksud selawat? Seorang makcik terjawab Kau nak ceramah? Ceramah lah tanya pula Dah kena marah pula <silence> aku <Pengasam> betul Woi <silence> samsing makcik ni woi Dia sound kita balik ke tu kan Aduh, ikhlas ni maksudnya membuat sesuatu tanpa mengharapkan balasan wa imma perkataan terima kasih pun tidak diharapkan. Tapi terbalik orang Melayu ni. Aku tolong dia ikhlas we. Dia terima kasih pun tidak. Nampak ah mak maknanya kau tak ikhlas. Itu ayat yang kena betulkan. Terus sebab orang tua-tua dulu, dulu, kalau dia tolong dia cepat, cepat nak balik. Dia tak nak orang jumpa dia cakap terima kasih pun. Lepas tu jawab. Eh terima kasih. Alah tak ada apalah. Oh, agak kan? Orang dulu datang kenduri mesti bawa barang. Mana ada belenggang. Kan, bawa barang, bawa beras, bawa tepung ke bawa gula ke bawa ni susu tepung ke bawa Milo ke bawa, mesti bawa. Orang sekarang datang bawa telur je, tahu telur dah satu pak. Jadilah boleh juga lah. Hmm, kena kabur juga tu. Betul. Orang dulu-dulu macam tu. Dan bila kadang-kadang sampai anak cakap, Mak ni beria tolong dia. Dia kutuk mak macam-macam. Mak tak tahu. Ya mak tolong, -tolong ni kenapa? Yalah. Nanti ada lah orang lain pula tolong kita. Nampak? Macam tu. Maknanya serah pada apa? Serah apa tu. Pentadbir. Yang maha mentadbir. Yang maha mengancam Allah Ta'ala. Serah pada Allah. Dan satu lagi maksud ikhlas yang kita kena faham Membuat sesuatu bukan mengharapkan pengiktirafan manusia Barang siapa bekerja mengharapkan pengiktirafan manusia Dia akan kecewa Kecewa sangat Minta-minta lah Dr. Alias nampak kerja aku Dapat aku naik pangkat Weh. Sekeluarlah satu suara Ah, selagi mana dia ketua pengarah Kau takkan naiknya Dan Ada, ada, ada. ada orang cakap, ada orang cakap Ah ha, kau tak tahu peha kiri dia siapa, jantung dia siapa Kau tak tahu. Sikit-sikit dia, sikit-sikit dia. Kita ni apa? Weh, dia ada ayat tu. Ada ayat macam tu, ada ayat macam tu. Kan? Ha. Sebab Dr Alias ni pun manusia. Wan Hendri, saudara Wan Hendri pun manusia walaupun nama dia canggih sikit. Dia pun manusia. Ketua bahagian, manusia. Sebab kita buat sesuatu Jangan harapkan pengiktirafan manusia Kita akan kecewa Saya bekerja dulu Kalau dapat pergi luar negara Dia ni Khusus luar negara Dia ni Khusus genting Dia Sabah Dia Khusus Putrajaya Aku Korang macam Berjadah kan khusus Putrajaya ni Dia kata Dia kata tak, kadang kita cakap macam tu. Lepas tu bila hantar je jauh, kau komplain Jauhnya Jauh ni anak, siapa nak jaga ni? Kau nak apa sebenarnya? Itulah manusia. Merungut tak habis-habis. Itu dia. Itu yang tadi bincang dengan pejabat agama Islam daerah Sepang. Nak buat tajuk apa yang best. Dia kata, what past is past. The things that done cannot be undone. <laughs> kau main-main. I'm a qualified lawyer, you know. Uh. Kau nampak aku kampung lagi sembilan. Kan? Yeah. You can take Shamsul out from Rizki Sembilan, but you cannot take Rizki Sembilan out from Shamsul. Remember that. Oh, macam tu kan. Yalah kan. Itu yang dulu macam-macam pengalaman weh. Kan? Macam-macam pengalaman. So kita kena ikhlaskan diri kita. Tuhan bagi kita macam-macam sebenarnya. Tapi kita gemar petikaikan benda yang kita tak dapat. Kau marah. Berapa ramai orang excited. Dengarnya ada orang nak akan dinaikkan pangkat tahun bulan ni. Ya, yeah, confirm, confirm. Ni ya ke? Tunggu punya tunggu. Kau sengkau lah. Eh kau ni. Dalam pada is kau ni dalam hati. Ya kita pun nak berharap-berharap ni. Lepas tu balik rumah cerita. Ya, tadi kan ada lah member pejabat cakap. Dia kata bulan ni ada yang naik pangkat. Dia semua cakap abang. Ya ke bang? Ya Allah. excitednya. Nak sangat naik pangkat. Sekali tak dapat naik pangkat. Kecewa. Atau pun dapat naik pangkat. Berapa lama kau excited naik pangkat? Cakap. Siapa yang baru dia naik pangkat baru-baru ni? Siapa yang tahu ni baru naik lah, naik, baru naik lah. Siapa? Tunjuk kan, siapa? Kawan-kawan kau yang naik pangkat, tunjuk. Dia buat menyatuhkan kawan ni cepat sikit lah tu, tu sebelah tu, tu. Kan kau tunjukkan kawan kau kan? Kan? Naik pangkat memang bermula tu. Wah, tahniah apa semua. Ah, tak ada apa-apa lah, makasih, makasih kan? Lepas tu kau tengok, siapa nama? siapa namanya? Siapa nama? Janganlah nama gelaran, nama betul. Siapa? Tak, yang perempuan ni naik pangkat tu aku tanya. Tak, macam mana kau boleh rasa kau tu? Tak ada. Tak ada siapa-siapa? Siapa nama kak tu? Depan depan Zul Fazli tu siapa? Siapa? Sida. Sida pun naik pangkat eh. Oh dia pula. Oh dia, dia. Oh, sebelah Sida tu siapa? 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 Liana. Liana naik pangkat, mula mesti happy Liana kan? Yalah Allah bagi. Allah dah bagi kan. Tapi tak sampai 2 minggu. Banyak kerja sekarang ni. Kau orang kawan betul tak? Kau dengar tak dia cakap? Pernah dengar tak? Lah, orang kawan. Ada orang kawan. -kawan. Oh, oh, oh oh dengar betul cakap. Aku tahu lah. Bila dapat naik pangkat, itulah dia. Kan? Macam kita, excited beli rumah baru. Berapa lama excited beli rumah baru? Cakap. Ini dah sampai dulu lah. Ya Allah, minta, minta lah lulus. Kan? Alhamdulillah lulus. Kita pun beli rumah. Yang best tu, yang best, rakyat Malaysia ni tu sebabnya saya beritahu kerajaan kita kena buat something pasal pemaju perumahan ni. Tidak sepatutnya lagi dah rakyat Malaysia dibebankan dengan membuat hutang untuk benda yang tak pasti. Sepatutnya yang patut buat loan adalah pemaju bukannya pembeli. Pemaju buat loan, buat rumah siap-siap dan mau jual benar kemudian jual. Bukannya jual plan. Sudahnya beli tinggal tiangnya. Pemaju terbang apa apa istiharkan bankrap, projek tu kalah, kena lah pula projek uh, orang lain take over projek tu, take over projek tu option, you all nak release kan you punya ni ke atau apa kita jual ke orang lain dengan harga yang lain pula macam macam tu yang leceh tu, benar pemaju lah buat loan, buat benda dah siap, letakkan syarat, kan dasar perumahan negara pun perlu diubah. Perlu dipindah supaya setiap pemaju mesti buat berapa persen rumah yang harga sejuta ke atas. 800 ribu ke bawah 600 ribu ke bawah 400 ribu ke bawah Di Melaka betul-betul kontrol -betul saya tengok Dasar perumahan negeri dia Sampai kan ada rumah mampu milik tu masih ada Yang bawah 100 ribu pun ada lagi Patutnya tu Dan rumah tu mesti spek dia kita tentukan Mesti rumah tu 3 bilik Mesti ada 2 master bedroom contohnya Contoh Siap store Hmm, itulah. Tu kadang, kadang kesian kadang. Pastu bila beli, beli rumah kan, wah dekat tapak ni bang nanti kan dapur ni, dapur ni Hmm, ni, dapur Kita buat ni kau Kita buat ni tau Tentu excited Bila rumah dah siap Siap tahu Matahari bang tu Dah tahu matahari turun belah mana weh Orang lelaki tak kaji sampai tu Orang lelaki dia tahu Berapa harga Oh cantik cantik Dia tak nak masuk pun Orang pun jom lah masuk Bukan rumah tu je Rumah kawan-kawan dia pun semua nak masuk Habis tengok bilik air Jamban pun nak tengok Apa masalah kau bila open house aku tengok open house. Bang nak jaga-jaga jaga, jaga baik jaga nak pergi tengok rumah Kau, apa hal kau? Kan? Itu yang stres orang lelaki tu. Lepas tu yang best tu. Nanti matahari terbenam kat sini bang. Ya Allah petang-petang bang kita minum dekat sini. Iya yeah, best bang kan? Daripada 2008, daripada 2012, 2011 sampai 2023. Tak ada sekali pun minum petang kat situ. siap kau tadah sendiri air panas tu kau bancuh-bancuh sendiri kau tahu ceritanya kau tahu kan ayat kan berapa lama excited beli kereta baru berapa lama excited kan tu kereta tadi kadang-kadang bila kita terlampau nak mengejar kita marah sebab benda kita tak dapat sedangkan benda tu bukan kita nak sangat pun bila kita dah dapat kita lupa untuk dalam bahasa orang Putrajaya sebut tu appreciate oh macam tu lah kan iyalah kita lupa beli rumah, beli kereta. Saya ingat lagi dulu masa beli kereta. Dulu-dulu lah masa beli kereta. Ingat tak kita bayar kena pergi bank. Bukan macam sekarang online. Pergi bank, ambil nombor sekian-sekian. Ya Allah, ramai orang. Satu, lima, tiga, satu. Counter, tiga. Tunggu. Akhirnya sampai turn kita. Bila pergi, kejap je settle. Tu aku saja panjang-panjangkan urusan aku. Dah lah yang jaga kaunter tu lawa Takkan kejap je <SILEN> Kan Masa saya ingat lagi saya beli kereta kancil pertama saya Kancil BGS 4356 Bagus kan? 4356 kan masa tu bayar kali pertama resip barang kali pertama bayar tu aku tanya kak tolong cek sikit uh, um, berapa, berapa balance dia tinggal <SILEN> bayaran kali pertama so, kau suruh kira balance kau tu Ah, ha? ini bukan bayaran kali pertama ke Sebab nak bagi hidup kita ni excited. Itu aja, happy. Happy dengan apa yang kita ada. Duduk dalam lewan ni pun satu benda yang happy. Dan saya adalah antara penceramah yang paling faham kehendak audiens saya. Saya tak ada masalah kalau ada siapa yang nak tidur. Tidurlah. Tidur. Sebab memang dah itu kelebihan orang mendengar ceramah. Dia boleh tidur Orang bagi camah tak boleh tidur Pernah tengok Dr. Aliah ni atas pentas kita Kenapa hal Dr. Aliah penat sangat dia ni Tak, -tak ada Pencamah kalau naik depan ni tak ada Tak boleh tidur Bercakap memang tak boleh tidur Tapi bawah nak tidur Tidur lah Saya tak akan marah Tu kenapa tidur Saya tak akan buat macam tu Saya tak akan buat macam tu Saya tak akan buat macam tu Cuma Kila tidur Jangan Berdengkur Takut kita ganggu orang sebelah kita sebab orang sebelah kita pun nak tidur juga. Kau tidurlah sama-sama. Kan? -sama. Tu boleh mengigau lagi. Angkat tangan apa hal pula tu. Haa. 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 Tapi itu yang saya ajar tu, dia ada satu doa hilangan tok, ada tak ustaz Azazah bagi doa hilangan tok. Kita bercakap ke depan orang belakang kan hilangan tok segar mata. Pernah tak dengar doa tu? Doa ada senang di bismillahirrahmanirrahim wa bil lahil taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah kau baca doa tu tegak dia dia tengah tidur tu wabillahi taufiq wal hidayah oh, udah habis dah habis jaga dia tapi saya belum baca lagi dah saya baru ajar aje saya belum baca lagi sebab saya tengok keperluan ni <laughs> ada yang menyalin dia tak tahan tu aku <laughs> aduh hai tak apa gurau eh gurau tak maaf tak maaf saya kalau tak gurau tak boleh gatal badan macam mana? jadi macam tu lah hidup kita ni kena ikhlas dalam kita bekerja dalam kita bekerja Ikhlas ni satu elemen yang sangat penting. Saya kata tadi, pertama sabar kena ada. Yang kedua kena ada syukur. Syukur dengan apa yang kita ada. Memang kadang-kadang kita sakit hati mendengar pengumuman. Belanjawan tidak seperti dulu. Belanjawan kita akan tunggu setiap hari. Kata saya, saya dulu hari Jumaat. Wih, petang ni belanjawan. Belanjawan, siap awak TV haram ni. Letak kat pejabat ni. Dengan gambar sengit-sengit. bangga dengan ini. Oi, oi, oi. Oi, cepatlah, cepatlah. Nak dengar bonus ni, nak dengar bonus ni. Sekarang ni orang dah tak excited dah nak nak pula hari jumaat ni belanjawan hari Isnin dah tahu dah dia nak bagi apa tersebar dalam grup-grup bagi menghargai jasa penjawat awam dengan ini diumumkan kita akan berikan insentif kewangan sebanyak 700 ringgit oh yang menteri tu tepuk dewan cuba kalau engkau aku bagi 700 betul tak kita kali terakhir mendapat sebulan gaji ketika zaman Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri kali pertama. Kita mendapat setengah bulan gaji ketika Pak Lah dulu. Dan selepas seperti itu, tidak ada jalan pusing ke belakang. 500, 500, 500, 500, 500, 500. Sampailah seorang lelaki berbaju merah mengucapkan dekat dalam satu dewan. Mengingatkan. Lulus masa itu setengah bulan gaji Tapi tukar pemerintahan Jadi 500 balik Nah, saya bercakap bagi pihak penyawan awam Kos sara hidup makin tinggi Bagilah keriangan di hujung tahun tu kepada penyawan awam Kalau saya menteri keuangan Saya tak kisah ucapan saya ni nak disebarkan sampai ke Kementerian Keuangan Saya tak ada masalah dengan ini kita mengumumkan insentif kewangan bagi menghargai jasa penjawat awam sebanyak sebulan gaji yang mana setengah bulan akan dibayar sebelum hujung tahun untuk memastikan untuk persediaan buka sekolah dan satu lagi sebelum Hari Raya Aidilfitri akan dibayar secara terus kepada penjawat awam dan insya-Allah dengan berkat ekonomi kita meningkat kita akan pertingkatkan bonus ini daripada masa ke semasa. Ya. Terima kasih, terima kasih. Nah itu contoh. Contoh kau jangan bersorak lagi. Ha ah, kan? Ha ah, iya. Tapi masa dia bagi mahagai jasa punya awam bagi 700 ringgit ada tiga respon punya awam. Respon yang pertama baik tak payah yang seorang tu cakap. Respon yang seorang ni okeylah pada dulu 500 naik 200 okeylah tu. Yang seorang tu berlari pergi ke mesin ATM cocok belum lagi baru umum. Sebab dia rasa besar sangat 700 tu. Kan sebab dia dah janji nak tukar kasut sekolah anak dia. Dia dah janji dia nak bawa family dia makan kat kedai tau tu. Pada dia besar 700 tu. Tu sebab kita kena belajar bersyukur dengan sikit. Tapi insya-Allah ucapan saya ni kalau di viral kan mungkin akan dipertimbangkan. Tak kisahlah siapa. Ni kita bukan cakap pasal soal parti, kita cakap soal penyawat awam yang makin lama makin tension dah lah sekarang ni zaman viral salah sikit semua penyawat awam tak elok penyawat tak betul penyawat awam tak betul penyawat awam buat yang terbaik dah jangan dipertikaikan kesetiaan penyawat awam kepada pemerintah kami melaksanakan perintah apa juga mengikut dasar yang telah ditetapkan masa ke semasa kok mana ada imadani lah kau cakap dulu kini selamanya Suka hatilah Tapi kita ikut apa yang mementah... Kita nak buat apa lagi Kita penyawa awam Nak kata pakai baju batik hari Khamis Pakai hari Khamis Tak macam mana Hari selasa korporat Kita ikut Ikhlas Walaupun pangkat macam tu juga Walaupun grade macam tu juga Kita ikhlas Betul tak? Buat aja. Adalah benda baik Tuhan nak bagi kat kita Belajar bersyukur Sebab Allah janji la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabil syadid. Kita syukur Tuhan lipat gandakan -ganda lagi. Kita kadang lupa, kita ada tujuh benda kita nak. Kita dah dapat lima. Tapi dua yang kita tak dapat, tak dapat naik pangkat, tak dapat APC. So, heboh satu dunia. Aku ni memang kerja sini tak ada rezeki. Jangan cakap tak ada rezeki. Tak betul. Kita tak dapat APC tapi Tuhan bagi benda lain. Tuhan bagi suami yang romantik. Suami balik. Assalamualaikum sayang. Sayang, abang balik ni. Sayang. Abang masaklah. Saya tahu kan hidup abang macam ni kalau tak nampak muka isteri abang sehari kan. Abang. Oh. Kau tak payah nak geli-geli sangat lah. Kau happy ke tidak kau cakap. Ha, hmm, betul. Tuhan bagi suami romantik kan. Tuan-suami. Saya kena lakonkan balik biar you faham. Begitulah kerasnya takdir. Melur untuk Firdaus 2 Saya tahu tajuk je orang share di TikTok Aku tak tengok pun kan? ha, Jadi Mungkin Tuhan bagi anak pandai Atau Tuhan bagi anak ramai Kadang Tuhan tak bagi Kenapa aku susah sangat nak kahwin Tak ada kau nak kahwin dengan aku Eh Itu pun satu nikmat tu Siapa yang belum kahwin Angkat tangan Angkat tangan siapa yang belum kahwin Ini saya nak beritahu Angkat tangan siapa yang belum kahwin Zofazli juga yang kena Stres betul lagi ni Zulfadhli ni. <tip in> huh. tak? tak, siapa yang belum kahwin? Tak, siapa belum kahwin? Belum kahwin. Belum kahwin. Lagi lagi, Belum sini? belum kahwin? Mana sini ke Zul. Selain selain pada Zul Fadhli tak boleh, tak boleh kahwin. Ya. Okey. Baik, okay. okay, baik. Baik. Siapa yang belum kahwin, saya nak beritahu, kau tengok orang yang dah kahwin. Berapa ramai yang hidup dia excited dengan kahwin dia. Kau pergi dekat Kau banding dengan orang Tengok wayang Cerita polisi bo tu Keluar Macam mana, macam, macam perasaan Tengok polisi bo Ya Allah Bagus cerita dia Ya Allah Happy sangat Rasa nak tengok lagi dia tu. Ha, macam, macam tu lah Punya excited dia Tapi orang nak kahwin Ada tak kau dapat jawapan macam tu Apa perasaan nak kahwin ni Okay lah. Happy tak Hap, Happy <laughs> Itu je jawapan dia. Mana yang excited? Tak ada ada cakap, Ya Allah, kenapa lah aku tak kahwin pada dulu? Tak ada jawab macam tu. Tak ada. Jadi pada yang belum kahwin, kau jangan sibuk sangat. Jangan risau sangat. Kadang Allah tak bagi kita kahwin awal sebab bagi peluang berbakti pada mak ayah kita. Itu je. Ada orang jabatan dia pendek, cepat dapat jodoh. Ada orang jabatan dia panjang, lambat dapat jodoh. Tapi Tuhan bagi yang terbaik di hujung jabatan. Ada orang tu jabatan dah lah pendek. Banyak kali pula tu itu rezeki sebenarnya rezeki kan masing-masing. Ha -masing. orang lelaki dia Itu sebabnya saya beritahu orang perempuan ni dia berkahwin ni dia merisikokan kehidupannya. Orang lelaki dia okey, dia option dia open. Nak untuk tu saya cakap dia kalau dia nak kahwin lagi dia boleh walaupun benda tu susah, dia boleh kalau dia nak kahwin lagi, dia ada option lagi. Kan? Tak, bapa jangan marah dulu, sabar. Kau buka ke buah, kau tak sembunyi kau emosi kau. Sabarlah. Aku tak boleh cakap lagi ni. Tapi orang perempuan, itulah satu-satunya. Dia letakkan kehidupan kepada lelaki ni. Lelaki ini. Ah, macam tu lah kan. Itulah lelaki ni. Itu sebabnya kadang-kadang orang perempuan Betul ke lelaki ni akan jaga saya Betul ke lelaki ni akan jaga saya sepanjang hayat saya Adakah lelaki ni akan tanggungjawab Adakah lelaki ni betul-betul melaksanakan apa dijanjikan sebelum kahwin Kebanyakan yang lepas kahwin dia tak buat pun Betul tak? Merisikokan Itu dia Itu sebab saya kata tadi Hati-hati dengan benda yang kita minta tapi serahkan mungkin Allah Taala bagi yang terbaik Tuhan bagi suami Tuhan bagi suami romantik apa tapi sibuk bila sibuk sangat apalah makna kehidupan kadang-kadang. Pagi ceramah, petang ceramah, malam ceramah. Tak balik-balik 3 4 hari tak balik dah. Kan? <laughs> contoh ya, contohlah contoh. Bu kan best kan dapat suami perdana menteri, apa bestnya ke sana kemari sibuk. Kan best dapat dapat suami jadi menteri, pun tak best juga sibuk sana kemari. Kadang-kadang terpaksa lah pergi untuk join suami, Kau hanya menunjukkan support. Dia pun terpaksa lah join. Kadang-kadang kita gemar minta benda yang kita nampak Tapi sedangkan orang yang duduk dekat tempat tu Belum tentu lagi dia seronok dengan apa yang dia ada Betul Best kan dapat rumah besar macam tu Rumah besar Anak kau seorang buat apa Bergema rumah tu Apa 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 Jom makan Jom makan, jom makan, jom makan. Apa apa apa. <silence> pekak ke, pekak ke, pekak ke? Iya. <silence> kita nak kereta besar buat apa? Kita walaupun naik Azia duduk rapat dengan si kita duduk dah belaga. Pegang dia, pegang tangan isteri. Eh, sorry. Bang. Silap-silap <silence> tak jadi keluar weh. <silence> <laughs> Besok je lah keluar dia kata. <laughs> Nampak tak? Itu baru cerita pasal kereta kecil. Saya sayang kereta Azia, azia tu. Dah cecah 380 ribu kilometer. Bunak peronuan pun pening kepala. Waktu aku ke servis tu dia tanya. Pergi mana Ustaz? Bukan baru minggu lepas ke servis dia kata. Saya tak ada masalah. Okey je. Orang cakap, oh, itu tu sajalah tu nak ni. Aku naik kereta besar. Oh, kita besar kan belagak. Ada salah juga aku naik kereta besar. Akhirnya kita hidup ni bukan untuk orang. Naik kereta, kereta. Naik motor, naik motor. Tak ada masalah. Orang tahu komitmen kita. Orang tahu apa kita tanggung bulan-bulan. Orang tahu kita belanja nak bagi mak kita sakit ke apa. Orang tahu. Orang tak tahu. So kenapa kau nak layan dengan orang kena orang ni? Kalau aku jadi engkau. Wah, ayat. Geng pejabat yang paling menjahannam dengan tu lah dia. Kalau aku jadi kau... Kalau aku jadi engkau. Dah lama aku tukar kereta. Bulan-bulan dia ke bayar tak? Kita bayar. Bila nak? Kalau kerja ringkau lah, kerja ringkau lah, kerja ringkau lah, kerja ringkau. Masalah mereka sudah dia tak jadi kita. Ayat dia kan. Kau jangan biar sangat lelaki kau. Itu satu lagi paling bahaya. Dia nak mengajar orang tentang rumah tangga. Rumah tangga sendiri jaga dulu. Untuk Contohlah Ada je benda nak pertikaikan pasal orang Kita ukur badan ni sendiri Saya naik Azia okey je Nampak je Azia macam tu Crystal white tau Bukannya white ni Bukannya pearl white Crystal white Hantar dekat IKBN cembung Budak-budak tu 10 orang kerja dengan kita tu Side mirror tu dia punya tu hitam Dia berbelang putih hitam oh, Front grill dia cat hitam Jadi di dua tone berkilau Leather seat siap reverse camera. Speaker Alpine. Kenapa aku tak sayang kereta tu? No? Ha. Iya. Yeah. Tu yang pergi ceramah dekat apa? Pergi ceramah dekat hotel butik dekat Kuantan untuk TM, syarikat TM. Sampai dekat lobi kereta kotor, ikut Muazzam Katong tu. Weh. Saya cakap dengan driver saya macam tu, kau pergi basuh kereta ni dulu. Lepas dah masuk kereta pukul datang. Tenang sini. Okey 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 bos. Saya turun dia pun jalan. <laughs> Penganjur tu. Woi, dia sambut saya kat lobi. Steady start eh. Datang datang je jauh naik Grab. Woi, kereta aku tu. <laughs> dia boleh sebut Grab kat tu. Tapi adakah menyebabkan aku tak nak naik kereta tu? Tak. Okey. Eh. Tu belum cerita lagi yang jaga dekat Labuhan Nagang tu, dekat Banting tu, jaga parking. Dia blok kereta aku tak bagi masuk. Kereta pun ciamah ni weh. Uh, uh, uh. Dia tak nampak dalam kereta tu siapa. Dia kata, bawa ni samsung dia bawa tu. Oh, sampai sebab Biasa. Dah biasa. Tu belum cerita lagi. Sampai dekat hijau. Sampai parking dekat hijau tu. Eh, nanti tu. Sampai awal sikit. Dekat-dekat nama grip. Kita parking biasa. Jangan parking-parking penyamah. Kan kau tak, kata tak, kau tak aman hidup kau. Parking-parking biasa orang semua dah parking. Tunggu azan maghrib. Nanti dulu jangan turun dulu. Tunggu dulu jangan turun dulu. Tunggu orang yang kawamat. Bila orang yang kawamat baru kita masuk. Kita solat dekat dalam. Kita semayang kat belakang. Senang nak jamak. Lepas aku bagi salam. Aku semayang isyak. Jamak. Dua jawab tak jawab. Jamak takdim dah habis bagi salam. Terus duduk. Pakcik sebelah tu boleh cakap tu. Penjamak belum sampai lagi aku salah masjid ke apa? So, dia <Glian> tanya, penceramah dia siapa pakcik? Samsul Debat, dia tak kenal aku. <Glian> saya baru nak cakap, saya lah Samsul Debat. Dia tambah lagi, semenjak keluar TV ni lambat datangnya. Oh, bagus lah. Aku diam, we. aku tak cakap apa dah, aku diam je. Tak apalah, diam je lah. Tiba-tiba AJK Masjid, Ustaz, kita dah nak boleh lah. <Glian> Saya pun salam pak cik, pak cik. Saya mula dulu eh. Dia pun pandang. Pandang saya pergi sampai kat meja kuliah tu, saya pandang pak cik tu dah tak ada. <laughs> Balik dia. Orang tu tu dulu cakap, cakap siang pandang-pandang, cakap malam dengar-dengar, ni malam kau pandang. Ha, tapi itulah dia. Itu buat saya, tapi saya jenis okey. Saya ikhlaskan hati saya, Rela hati datang, orang cakap apa pun saya terima. Saya tak marah. Saya dah terlalu tadi, saya dengar orang perempuan ini dia mengumpat tak ketipulah Han. Aku lalu tinggi kan? Aku dengar tadi. Dan aku maafkan. Maaf. Kau nampak muka depan-depan tadi kan? Dalam TV nampak tua kan? Kau hajar. Betul -betul. Saya, saya maafkan. Saya maafkan. Tak ada masalah tu. Betul hidup kita ni macam tu je Macam ceramah ni kan Saya tak tahu bayar berapa ni Betul saya, saya, memang macam tu Saya tak tahu pun bayar berapa Kau mesti bayar banyak Tak pernah Itu bukan sam Kalau ada yang cakap macam tu Cakap dengan saya Orang memanai buat cerita Ada tempat-tempat tau Saya pergi ceramah Orang main Orang tengah ni Cakap Sam ni Kalau dia, dia biasa minta RM5,000 Jangan nak bohong tak ada. Itu semua, semua orang tengah-tengah. Sudahnya orang tengah terdapat lagi banyak berlaku. Ya banyak berlaku macam tu kan. Sebab ilmu ni bukan saya punya Ilmu Allah bagi pinjam Share dengan orang kan. Ada orang tu mesti banyak ni Mesti banyak ni Kalau tak ada banyak ni Tak nak datang Apa hal ni Penyakit apa orang tu kan. Lagipun tu sebab saya kata Letakkan nama saya macam tu, Tengok dia letak Saya dah kata Kalau nak letak nama saya SDR Senior Doctor SDR Saudara saudara Syamsul Debat SSD. Bila kau dah letak Ustaz Syamsul Debat USD. Mahal. Takut kau tak boleh bayar kau tu. Ha tu cerita. Betul. Simple je. Ikhlaskan nanti kita ni. Balik semula. Sabar, syukur tadi. Yang ketiga, hikmah. Oh rupanya bila aku sekerela ni Aku datang dengan ikhlas ni datang program ni Hikmah ni apa? Dapat aku bergambar dengan Samsul Lebat hari ni Contoh Saya jenis hoki Saya faham keinginan semua ambil gambar Saya faham Gambar tegak 150 Gambar rebah 50 ringgit Masuk dalam tabung cash pump Tak ada Saya pergi siamah dekat Felda Aring Gua Musang Ada satu makcik tu ha, gambar, nak gambar boleh? Eh, boleh. Saya macam ni, ha? dia daripada dalam telekung ni. Ha? Hui, betul terkejut aku. Mini love orang tua ni. Oh. Dahsyat. tu belum cerita lagi. Dekat rompin, tengah-tengah senyap, tengah bergambar ni, makcik-makcik kat belakang, ada sana, kita lelaki kat depan. Tiba-tiba bersuara macam Free size tu anak macam apa pula free size pula mak cik yang macam ni macam ni itu freestyle mak cik Nah, pak cik depan tu rasa aku dah lah besar dia free size semua dia sayang kan tu tapi tak boleh lawan lah satu memori saya saya pernah berceramah di Mersing Johor ada satu pak cik tu dia kata ustaz saya nak selfie dengan ustaz boleh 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 dia tarik saya ke tepi ustaz dia keluar tapak tangan ustaz tengok ustaz tengok ustaz Siapa pandang lah tapak tangan tu? Ustaz, ustaz. Saya simpan dalam hati Ustaz. Falsafah, falsafah. Hu, falsafah. Simpan dalam handphone sampai masa kena format Ustaz. Simpan dalam hati, ingat sampai mati. Falsafah, falsafah. Betul dia cakap tu, kan? Betul saya kata tadi kan. Percaya pada hikmah. Ada benda-benda yang kita dapat yang kita tak sangka. Tanam tabu di topi rumah. Cabut ubi sampai ke akar. Kalau hidup percaya pada hikmah selaut garam terasa tawar. Orang lain naik pangkat, aku tak naik pangkat. Tak apalah, adalah benda lain Tuhan nak bagi kat aku. Simple lah macam tu. Jangan kecil hati. Yang tak dapat bukan kita seorang. Ngamai lagi. Yang nampak tu seorang yang kau sakit hati dengan seorang tu. Pahal. Cuba kalau kau jadi yang seorang dan orang sakit hati dengan kau, apa rasa? Kecik hati. Aku tak dapat naik pangkat. Tak apa. Kau lima, aku balik. Sampai ke rumah, pasal malam, pasal malam. Dia okay, pasal malam. Lelaki nak nampak hebat, pasal malam lah. Ma. Lelaki pasal malam nampak hebat lelaki ni jalan. Okey, siapa nak apa, beritahu dia nak apa. Ambil. Pasal malam. Cuba pasal raya kau buat macam tu, meninggal. Kau pergi alam anda buat macam tu. Nak apa ambil? Oi, pita main, jangan main-main. Pasal malam boleh lagi. Orang, orang perempuan yang beri pasal malam ni cakap, Bang, enak lama tak pergi pasal malam, bang. Kau jangan percaya Itu bukan anak Anak mak mentua isu dia Bini kau sebenarnya sibuk nak pergi malam-malam tu Orang oh, perempuan apa dia Kon inkap Yang taufu. fu Kan dia tahu tu lah pot yang paling lazim orang perempuan nak. Anak agak sikit batang ya. Nak pun dengan ke ayam ataupun yang kulit ayam tu dia nak kan. Ya. Hoi, rindu hmm. momen pasal malam tu sebenarnya. Orang lain yang naik pangkat ni tadi. Sida tu. Contoh kadang, kadang kul lima. Sina balik Sina banyak kerja nak siap ni balik dulu. Banyak kerja. Sian dia betul. Betul sampai satu tahap bila kita naik pangkat komitmen tu ada. Orang yang grade grade 19 balik kul lima. Grade 22 5 setengah. Grade 36 balik pukul enam grade 41. Lepas aku tujuh aku balik. 44 dan aku 9 macam tu. Okay, aku tu pengarah dengan Wan Andri ni. Kita tak balik lah kau duduk sini tu. Macam contoh, lah. lah. lah, Sebab dia yang ni petua. Sebab, sebab macam tu nak gambarkan komitmen. Risiko dipersalahkan. Tapi kita marah kenapa aku tak dapat ni. Kenapa aku tak dapat ni. Belum tentu elok untuk kita. Berapa ramai orang naik pangkat bergaduh dengan suami. You sekarang tak macam dulu. Kerja, kerja, kerja. Salah pula jadi ni naik pangkat tu. Manusia. itulah manusia sebab itulah sebab percaya pada hikmah aku tak dapat naik ni adalah sebab nyokot tapi tuhan bagi benda lain tuhan bagi isteri pandai masak satu negara kan bukan semua orang dapat isteri dia pandai masak kebanyakannya dapat isteri yang pandai order <SILENGTHY> hari ni nak makan apa cakap je hari ni nak makan apa cakap je bukannya dia masak dia order <laughs> ha nak terkeluar keluar tekak kau gelak betul tak aku cakap tu. Ha. Dulu orang tu abang cakap je abang nak makan apa, saya masak kan cakap. Ya eh, dulu. Sekarang cakap, cakap je nak apa. Ha, lambat pula sampainya. Ha. Ai nah, nah, tu juga kan dapat isi pandai masak, lempar-lempar jadi, lempar-lempar jadi. Ha, lempar sayur jadi daging, gila betul macam mana dia buat. ...kau susah nak dapat orang macam tu. Percaya pada hikmah. Dapat suami kan... ...macam mana sibuk, macam mana putar... ...mesti bawa balik. Lauk bawa balik makan-makan... ...makan-makan sama-sama. Ha. Itu saya kata tadi. Kita kena percaya pada hikmah. Eh, kau orang mesyuarat kau apa? Aku sedap macam camah ni. Mesyuarat kau apa? Oh, ke sebelas mesyuarat. sebelah empat, lima. Kau tambah-tambah lagi ya. Ceramah ambil kurang apa sepatutnya ni? Oh iya ke? <laughs> mm, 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 mm. Sedapnya. Kan? Tapi saya rekod paling lama ceramah untuk maklumat semua. saya pernah ceramah untuk Johor Land, saya pernah ceramah untuk hospital Sungai Siput. Saya pernah ceramah untuk satu hospital Ipoh. Saya pernah ceramah juga untuk grup uh, College Matriculasi Melaka. Rekod saya ceramah 4 jam straight tanpa berhenti. Ha, saya boleh? Ha. Ha, ha. boleh ke tak boleh? Boleh. Eh? ame ha, memanglah kau sedap gelak kat bawah kotor tak berdiri ni. Betul tak? Main lagi ha. kau eh. Ha. Tapi betul lah. Itu percaya pada hikmah. Ada benda lain Tuhan nak bagi kat kita. Contoh kan. Kenapa kenapalah aku kena pergi benda ni. Kenapa aku kena pergi khusus ni. Ulu banat pula tu. Rupanya pergi khusus tu. Jumpa kawan yang berapa tahun tak jumpa. Saya hari tu tuan-tuan. Masa pergi yang Indonesia saya pergi tu saya tak sangka ada orang buat surprise kat saya kedutaan Malaysia yang sambut saya sampai dia orang dia yang tahu saya datang dia yang surekan saya pergi kat pesantren ni Ustaz Syamsuri nama dia Ustaz Syamsuri ni dia sama masuk pidato dengan saya waktu pidato kenegaraan kebangsaan dulu dia wakil Pahang saya wakil masa tu dia belajar kat Pahang saya jumpa dia last masa pertandingan pidato 2001 Maknanya jumpa setelah 22 tahun saya jumpa dia dekat Indonesia. Bayangkan. Hikmah. Ada hikmah. Ni. Banyak hikmah kan? Dulu ingat tak Paling simple lah orang perempuan Percaya hikmah apa Ingat tak waktu kita clash dengan boyfriend kita Ingat tak momen tu Momen paling seksa Sampai tak boleh nak bernafas Apa salah aku Apa salah aku Bodoh punya jantan Mati lagi baik Aku kena gaya kan Kan ingat tak kita marah sangat dengan tu kan Kan, tak guna jantan, kita koyakkan semua surat siap bakar, lepas tu kutip-kutip balik, kita simpan, sayang pula kan. Masa tu kita frust betul, ingat tak? Ingat tak momen tu? Ingat tak momen tu? Dan akhirnya, Tuhan bagi kita suami jauh lebih baik daripada boyfriend kita. Nak-nak pula, kita dapat tahu bekas boyfriend kita tu dah kahwin, hidupnya tidaklah seindah apa yang kita jangkakan. So, Tuhan nak bagi yang terbaik untuk kita. Percaya pada hikmah. Anak mungkin tak ramai Tapi pandai-pandai Mungkin macam tu Ada orang tu pula Allah bagi anak dia ramai betul Rajin Rajin betul beranak Pantang bagi salam Assalamualaikum Salam beranak Waalaikumsalam Salam beranak Asal menyahut beranak lah Yang seorang tu terlepas bagi salam Tepuk nyamuk beranak Pap Tepuk nyamuk Beranak Rezeki Lepas tu jangan mengeluh, anak ramai sangat pening kepala. Tak, sekejap je tu. Sekarang anak tiba-tiba dah besar. Tiba-tiba dah masuk asrama, kau jangan terkejut tiba-tiba. Mak nak kahwin. Kau jangan mengamuk. Sekejap di masa berlalu. Apa Esok tiba-tiba anak dah besar. Hikmah bila anak ramai. Dalam group family, mak hantar message. Assalamualaikum semua. Sekarang dah pun masuk 25 bulan masih ada anak-anak yang belum bank in duit bulan ni. Lepas tu ada star bawah tu. Sila abaikan mesej ni sekiranya bayaran telah dibuat. Berkelang kabut anak tu terap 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 Dia masuk terap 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 bagi slip. Sepuluh anak seorang bagi lima ratus. Tak lima ribu. Tanpa tolak cukai lembaga hasil dalam negeri. Bayangkan tu. Mana? Hikmah. Dulu dah besarkan anak azab. Tapi kita percaya pada hikmah. Suami kita walaupun dia tidaklah setampan Fatah Hamin Aaron Aziz. Isteri tidak secantik Fazura Luna Maya Maya Karin. Tapi kita syukur kerana tutup lampu sama. Kau ingat ni lofa tu tutup lampu menyalur muka eh. Tahan, tahan, tahan. Kau tanya lah purist tu, tak ada menyala tu. Sama yang golap. lap, tak nampak yang, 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 macam tu lah. Kan. terasa, dah, settle. Apa bahawa? Betul lah, kan? Kecantikan ni subjektif satu hal lagi. Lawa kat dia, tak tentu lagi lawa kat saya. Ada mungkin pandangan orang ni, Nofa tu lawa sangat kat saya, biasa Kan? That's why kita bagi laluan je pada purist. Persis. Gone Contoh Betul tak? Iya Bunga bukan sekuntum Kumbang bukan sekor Ya Sudah Sudah settle Hidup kita teruskan Hikmah Kemudian yang keempat Redoh Itu yang cuba disampaikan oleh Ketua Pengarah tadi Redoh Yang Lisa Surah ini sebut dekat bendang tu Redoh itu apa Pasrah itu apa Itulah kan Haa So, redha terima apa juga ujian yang datang kat kita. Bukan semua menasib baik macam kita. Nabi ajar apa? Nabi ajar dua perkara. Tangan di atas, lebih baik daripada tangan di bawah. Pasal atas bawah ni. Nabi sebut tu yang pertama. Yang kedua, banyakkanlah melihat yang di bawah daripada melihat yang di atas. Nabi ajar. Kerana dengan melihat yang di bawah, kamu akan lebih bersyukur dengan apa yang kamu ada. Itu dia. Bila kita tengok kan. Saya tengok contoh lah. Contoh eh. Sekarang ni kita nak. Semua benda kita nak. Okay. Contoh ni. Siapa? Kita sebut je. Nak apa? Nak rumah besar. Contoh. Nak apa? Kereta baru. Kan? Kereta, kalau boleh kereta continental. Kereta Europe nak pakai. Okay. Lagi apa lagi? Nak apa lagi? Nak motor besar. Contoh. Lagi apa lagi? Nak naik pangkat. Kan? Nak naik pangkat. Lagi nak apa lagi? Nak apa? Nak kurus, ok. Ya, tak apa, tak apa, tak apa, betul lah tu. So, saya kita ambil lima perkara ni, katalah bagi lima-lima ni, saya rasa bahagia tak hidup? Saya tanya, bahagia tak? Bahagia, sebab kita rasa tu yang kita nak. Katalah tak termasuk dalam lima ni, Tuhan ambil benda lain. Saya nak tanya bahagia ke tak? Benda lima ni ada makna ni tak? Iaitu Allah ambil nyawa mak kita, saya nak tanya. Lima ni dah tak ada nilai dah. Kalau ada pun tak seseronok, tanyalah orang yang mak dia dah tak ada. Hari raya baru ni macam mana? Seronok-seronok. Tapi tetap rasa kurang. Ada seorang sahabat saya. Bilioner. Kaya, raya. Sama masuk debate dulu di UITM. Saya debat bahasa Melayu, dia debat bahasa Inggeris. Dia ada ranking dunia. Tapi tahu apa yang kurang pada diri dia? Yang kita nampak dia tak ada pada. Yang tak ada pada dia tu ada pada kita semua. Apa dia? Sahabat saya ni, sebaya dengan saya, Bayangkanlah dia tangan kiri kanan tak ada. Tangan kiri kanan tak ada ni. Sampai bahu. Cuba tengok Zafri. Sangat berjaya. Dengan tahap ni tak ada tangan ni. Istimewanya dia. Sukan ni masuk sukan berkuda pakai mulut. Eh. Sukan berkuda, berenang. Itu semua dua-dua aku tak boleh buat. Aku naik kuda, gayat aku. Wah, oh, tinggi. <laughs> aku kena naik dekat tu. Dekat, dekat, dekat ni, yang apa? Bangsal kuda yang di BKL punya. Gila betul. Tinggi kuda ni rupanya betul gayat aku. Berenang lagi, berendam boleh. Berenang tak dapat. Saya pernah sekali terjun, Benda bodoh aku buat kat mana dekat wet world pedas dulu. Aku tengok dia punya tu 1.180 cm dia punya kedalamannya. Aku 183. Okeylah aku kata. Dia tak tahu 3 tu sini. Aku terjun, joi-joi sini aku cari ah, ah ah tak pasal-pasal mati terapung kan dekat situ kan seorang mati terapung. Nasib baik aku sempat capai tepi tu. Gila betul. Ha. Zafri ni, saya saya cakap sahabat saya ni, saya teringat waktu dekat bilik di bilik latihan masa bilik uh, bilik penginapan dekat UiTM, masa tu time, time jengka tak tak saya. Nak pergi dekat dia makan, masa tu dia tengah tukar seluar tau. Dia dia bayangkan seluar jeans tu, dia ambil dia dah sarung kat kaki, bro, boleh tolong sikit tak? Dia kata, tolong apa? Tolong angkat sikit je. Saya angkat sikit, dia terus capai dengan mulut dia. Dia capai dengan mulut dia, dia tarik seluar tu sampai kat pinggang dia. Dengan mulut dia dah, dia zipkan dan dia buttonkan seluar tu. Duduk dekat meja makan. Meja makan, dia macam ni, pakai kaki. Makan. Sudu dia, buka tin tu, minum. Pakai kaki. Dia survive dan malahan. Bukan hanya survive, kaya raya. Dia salah satu tetamu saya waktu program Jom simpan tabung PTPTN dulu. Dia salah seorang tetamu saya. Tu saya kata kan, Tuhan bagi macam-macam kat kita Tapi kita sibuk fikir benda yang kita tak ada Kadang-kadang Tuhan tak bagi Itu bukannya apa Mungkin ada lebih baik Tuhan nak bagi kat kita Redo Terima apa juga Tuhan bagi kat kita Kalau kita menyesali nasib kita Dan kita masuklah kategori orang yang mengungut Yang mana Allah sangat tak suka Sesungguhnya manusia itu Apa? Sesungguhnya manusia itu Kedekut apa? Kikir Bagi mengeluh Mengeluh lagi kikir Merungut kerjanya. Ada ya benda tak boleh terima. Ini tak betul, itu tak betul. So kita kena tukar. Hidup kita yang pertama dalam hidup kena jujur, jangan bohong, jangan tipu. Jangan jujur. Kalau boleh datang program ni, datanglah. Kalau boleh datang hari sukan tu, pergilah support tim kita. Biar anak tengok, oh, ni tempat kerja ayah. Ni, ni tim ayah ni. HQ. HQ. kan, tim HQ. Kau carilah designer lain, biar penuh sikit logo tu. satu, alah, kosong. Banyak kain daripada logo apa bandanya. Aduh, aku ni kritik cakap tu terang aje. Sempat lagi kan, sukan tu bila? Hari design balik. Mana, Aduh, sadalah saja. Okey, itu cantik. Orange kan? Dulu komen. Kau asam, saya surbat. Tak, betul. Bila saya masuk, dia dah biasa. Bila, dulu bila kita masuk pertandingan debat, kan? Debat antara universiti. Siapa yang pernah masuk, dia fahamlah. Masa debat ni, debat ala parlimen antara universiti ni, dia macam mana tau? Kita biasa akan hantar satu, kalau uh, debat diraja, debat royal debate, seorang tim senior, ada dua tim junior. Cara dia dia akan main power match. Dia bukan main liga tau. Power match ni dia akan lawan dia Sarawak dalam sistem pub 1 lawan 2, 3 lawan 4, 5 lawan 6, 7 lawan 8, 9 lawan 10 sampai lah 36 sebab ada 36 team. Habisnya pertandingan susun balik ikut majin ikut makah 1 sampai 36. So lepas tu 1 lawan 2, 3 lawan 4, 5 lawan 6 sampai bawah. Lepas tu susun balik lepas dah pertandingan kedua markah tu susun balik. So jadi team yang betul-betul kuat akan survive duduk atas. Yang kalah-kalah-kalahnya akan duduk bawah. Yang bagusnya nak bertanding tu kita tak tahu. Kita ni dapat tajuk apa. Tajuk akan dapat 30 minit sebelum bertanding. Lambung duk siring, pap. Dia pencadang, dia ni pembangkang. Tentu. So kita kena prepare. Kalau tak banyak baca, tak boleh. Dan saya pula position saya dulu, semua dan position favourite saya third speaker. Sebab third speaker tak payah bawa hujah. Bidas je. Tu sebab aku nampak salah je tu. Kan ada je benda nak bidas kan? Ha, semua aku nak tegur. Kan? Oh, tu tapi memang betul dia. Dia tekan tubuh keluar sini. <laughs> Aku nak tahu. Ke gimmick saja. <laughs> rahsia, rahsia, rahsia. Tak boleh cerita. <laughs> <Okay. Yalah. laughs> Aduh. Saya teringat waktu. Itu, saya ni, Samsurubat ni ada satu kelemahan. Dia penakut. Ada benda yang dia takut. Salah satunya waktu PKP dulu benda yang paling aku takut adalah swab test. Yang jolok hidung tu. Dua tahun aku bertahan. Sampai kan ada keluar Astro dengan TV3. Ada beberapa program mewajibkan jolok hidung. Aku cakap biar aku tak keluar TV pun tak apa. Kau bagilah orang lain. Aku, cakap tu. aku tidak akan membenarkan kesucian hidung aku di Nodai. Eh oleh batang yang panjang tu masalahnya aku risau tu bila aku tengok yang dekat dalam TV tu bila swab test tu dia jolok. benda tu panjang dia pergi mana benda tu zap we we sampai kotak we lepas tu aku tak faham ada pejabat yang hari-hari swab test kan ada pejabat yang sebelum masuk pejabat dia kena swab test hidung habis Leo tak boleh ke aku ada satu driver aku lagi masuk air Orang letak air liur kau tu titikkan dekat bulat tu. Tengok lah yang kat situ. Dia pergi letak dekat garisan panjang tu nak tengok kat bulat tu. Bangang betul budak ni. <laughs> Ada yang tak faham arahan ni. Pening kepada aku lah. Lepas tu, saya punya mengelak, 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 mengelak. Tiba-tiba kan waktu PKPB tu dah mula orang nak boleh pergi umrah balik. Saya pun nak pergi umrah. Yang itu syarat tak tak boleh dielakkan. Kena swab juga ustaz Tak kira 48 jam sebelum kita kena buat swab test Saya pun pergi lah Saya pergi malam tu tak tidur we. Bukan sebab nak pergi umrah Sebab nak tolak hidung Pergi dekat satu klinik swasta Dekat Semandua Dekat sana tu dia klinik yang memang Pagi buat malam dah datang result tau Dia cepat lah Saya pun pergilah Lalu drive through pukul 9 sampai berdebar ni Huh, apalah nasib aku. Oh, takut. Lalu kat drive thru tu ada satu nurse Indian. India lah. Dia rendah je tu. Ada panah rumah. Dia ni rendah ni. mode geradak. Mereka kata ni. Ya Allah mati. Tunggu, tunggu, tunggu. tunggu. Saya turun. Saya duduk dekat kursi tu. Saya senang macam Saya dah ready dah. Dia mungkin akan rasa tak selesa sikit. Kita, kau tak payah bagi taklimat. Kau jolok dah cepat. Aku tengah takut ni. Yang kau jolok tu satu hal, yang kau pusing-pusing tu kenapa? <SILENCAH> yang ni kena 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 Alhamdulillah, negatif saya boleh pergi umrah. Tapi yang paling best dekat Madinah sebelum nak balik. Fuh, dia punya sebab bayangan yang sebilik dengan saya sepupu saya. Dia ikut saya dia ada sehat ah jaga-jaga rumah mah. Check yang covid test tu Memang dua line Maknanya dia covid Sebilik dengan aku Ah oh, sudah Tapi pergi ha, Macam mana ni Fik Mau kau tak lepas ni Rupa-rupanya Yang jaga dekat hotel tu Memang memahami kami Dia swab test tu Pakai bibi Pakai liur ni sepatutnya Dia colak bibi je Iya Ha, Dah sudah khalas-khalas perempuan Arab ni. Khalas. Alhamdulillah, semua negatif. Termasuklah sepupu saya tadi. Negatif. Dah kau colek bibir je. Sampai di KLIA. Sebelum cop pasport. Satu simbol yang menakutkan. KKM, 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 KKM. KKM. Kebetulan Malaysia ada pegang dah batang panjang ni. Haa. Dia kena jolok lagi ke? Bukan selalu nak jolok hidung ustaz eh. Tu, tu, tu. Alhamdulillah satu flight positif. Kecuali Syamsul Debat. Saya saya negatif. Orang semua marah kat saya termasuklah yang yang mutawih dengan yang yang owner travel tu duduk dengan saya dekat dekat Jeddah tu kita duduk sekali. Heran dia saya seorang tak dapat. Akhirnya fitnah baru keluar. Samsung debat pembawa kau bayangkan orang tetap nak kata aku nak macam mana. <tuh> <tuh> Tapi betul lah sampai sekarang muka kalau kau jolok hidung aku tak nak. Takut betul weh. Mak cik saya, <tuh> saya macam cakap apa lepas jolok hidung yang masa kat Seman Dua tu? Balik rumah mak mak cik saya macam mati. <tuh> mati tak? Nak tanya mati tak <tuh> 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 ada. Orang perempuan kan membalut memang tak cukup apa apa kan. Memang bagi tapak. Mati mati ke? Mati ke? <tuh> macam tu lah tak nak bagi tahu hmm. ada juga kelemahan-kelemahan dia. Tak ada yang sempurnanya. Kita ni manusia. So, jujur. Kedua, kita jaga amanah kerja kita. Buat. Dan kemudian dalam amanah kerja ni, kerja dengan jaga rajin ni, kita yakin bila kita jaga amanah, mungkin kita tak naik pangkat, mungkin tak. tapi ada benda lain Tuhan nak bagi kita. Percaya je. Ketiga, jaga hubungan satu dengan yang lain. Eh? jangan kita tamak, kongsi tak apa. Kena faham tu. Eh? Jangan tamak, Kongsi tak apa. Faham tak faham ni? Faham eh? Tak, fa tak dia ada beza faham dengan setuju. Saya tanya, faham ke tak faham? Faham. Setuju tak? Ha, tengok tu, orang cakap benda baik ni. Betul lah orang perempuan. Cuba belajar sangka baik dalam hidup. Saya dah cakap ke kongsi suami. Tak ada kan? Man. Kongsi mungkin benda baik. Kongsi rezeki. Ada duit lebih sedekah. Itu kongsi. Jangan tamak-tamak. Ada makanan kat belakang Dengan cawan tu Dengan air mineral tu Ambil seorang satu Jangan tamak Tapi kalau nak share Alhamdulillah Faham Ada je fikir benda lain Orang lelaki langsung tak fikir benda tu Kan Alah Sebenarnya Orang lelaki pun kena faham salah satu sunnah yang paling penting dalam berkahwin lebih adalah adilnya itu. Kalau tidak mampu berlaku adil, Nabi dah ajar, cukuplah seorang. Betul tak, umum puan? Oh, yang tu kuat sikit. <tuk> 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 tapi itu tajuk lain lah. Tajuk lain. Kadang, kadang orang ni, tapi saya pesan kat umum puan kalau marah macam mana pun, jangan salahkan hukum. Please. Eh, cakap tu. Kita salahkan manusia yang gagal berlaku adil. Itu je. Tapi sistem tu dah buat cantik. Tapi manusia tu tak ikut masalahnya. Guideline tu dah bagi Kalau kamu mampu, kalau kamu boleh ni, barulah kahwin. Betul tak kamu buat? <tik> Ngiling juga dia. <tik> tak lepas tuan tuan. Nak buat macam mana? Eh? Kan? Bukan senang. Kan? Bukan senang. Tapi itulah dicabaran hari ini. Satu lelaki, perempuan sampai 13 ke 14 orang. Dah lah lelaki tak ramai. Yang tak ramai tu pun sibuk nak jadi perempuan. mending boleh. Dah elok-elok lahir senapang-senapang lah. Kau sibuk nak buang kenapa? Mening kepala. Dah elok-elok kaki lelaki pakai jubah tiba-tiba depan Kaabah kaki terlekung. Tak mending kepala. tapi itu bukan orang Malaysia lah. Orang Thailand kau orang Australia. Macam tu lah. Kan? Ha. Jadi itulah dia. Jangan kita tamak. Kedua jangan sombong. Hidup kita jangan sombong. Sombong tak ke mana betul? Hebat mana pun dia. Wih gila dia jawatan nombor satu kat pejabat tu. Kau tak kenal ke dia? Oh, nombor satu tu. Tiba-tiba dekat, dekat masjid tu Dekat ujung tiang tu duduk je, ni. Pencet. Ha. Uh, Macam mana? Sama serbat tu jadi pengarah undang Ada berapa ramai enforcement? 70, 80 enforcement. Ada 10 mantu tak Ada 10 belief. Ada 2 PA seorang. Yogesh seorang. Shima. Melayu seorang. India seorang. Tapi sampai masa Pencen. Kan? Ya, Pinjam-pinjaman Kesenangan yang memperdayakan. Yang di-pertua... Casper... Eh... Casper... Casper... Yang di-pertua Casper... Berapa lama... Cik Wan Hendri tu nak jadi yang di-pertua? Sampai masa orang lain pula... Yang jadi susah tu sebab... Orang tak nak join... Kita nak you all sama-sama... Rasa kekeluargaan... Sense of belonging... Bukan semua... Yang buat persatuan macam kita... Kita ada satu kesatuan, our unity. Di dalam kesatuan perancang bandar dan desa Malaysia. HQ. Nyampah aku. Habis-habis. Itu tim ibu pejabat tu. kan? tu juga, kita join. Kita kebersamaan tu. Mustahak. Mustahak. Okay? Tu buatnya. Jadi jangan sombong. Pelakon tu. Dulu watak hero, tiba-tiba jadi bapak dah. Dulu Jaludin Hasan ingat tak? Romantik Kau <laughs> tahu kan ai. <laughs> dalam kehidupan kita, eh, betul. Tapi sampai masa jadi atuk. Kan? Jadi bapa. Penyanyi itu punya hebatnya akhirnya dalam gegak baganza minta nyawa nak nyanyi lagu sendiri. Saya buat dengan Datuk Nora. Masa berlalu Persimpangan dilema. Dia kata ustaz bila kita dah meningkat usia Kita kena ubah range tone lagu kita tu Supaya sesuai dengan kemampuan suara kita Kita dah tak macam dulu Dah tak kuat Dulu suara tarik sampai ke langit tu Kalau paksa gap dengan dia, dia ke langit Tengok tak ada satu dalam TikTok tu Ada satu cik tu yang nyanyi lagu awal Aku rasa siap anak yang kapan ni Kena betul kan kita tengok ya Allah janganlah mati malasih, jangan takut betul tengok tak yang saya masuk tu faham dia pakai jubatik dia nyanyi kat kunuri Allah kata siannya tu saya kata sampai masa ni nak sombong dengan apa sampai masa kita akan mati sampai masa kita akan tua lawa berapa lama lawa saya nak tanya bahagia tu kat mana bahagia kat mana orang perempuan jawab Lelaki jawab. Tanya perempuan. Bahagia dekat mana? Mana? Saya macam dengar tadi. Bahagia dekat mana? Makin slow pula kau bilang aku tak dengar. Bahagia dekat mana? <tik> ha, ha, ha. Ha, ha. Ha. Apa, Apa benda ni? Bahagia letaknya di mana? Hati. Pandai jawab hati. Tapi kadang-kadang kita terlupa mata sibuk tengok apa yang orang ada sampai terlupa apa yang patut hati kita rasa gembira tu sebenarnya. Ni mata tengok orang tu tak tu, kita orang tu tak ni kita pun nak ni, orang tu nak kita pun nak ni. So hati-hati. Okey. Jadi maknanya jangan kita sombong dan kemudian jangan deng jangan deng dengki. Dengki bahasa Melayu, bahasa Arabnya hasad punya teruk di Malaysia ni dua-dua pakai hasad dengki apa maksud dengki pengertiannya <laughs> kan maksud yang kita boleh faham lah huraian kepada maksud dengki apa dia iri hati itu perkataan serti tapi saya bagi tahu satu maksud ni supaya kita faham supaya kita tak nak dengki dah dengki samalah ertinya seolah-olah kita mempersoalkan apa yang Tuhan dah tentukan untuk orang lain itu dengki betul lah, Tuhan dah tentu untuk dia kau marah kenapa? APC dapat kat dia, hu oh, panjang mulut dia dia dapat bagian isyar, mana bagian isyar? mana bagian isyar? Ah, seorang je, kesian betul ada lagi tak yang bagian isyar? mana lagi? Tak ada memang seorang je yang dibenarkan datang hari ni. Bagian syar mana lagi? Online. Okay. Bagian HR ni, dia adalah yang paling awal sekali nampak senarai yang dapat APC tahun tu. Lepas tu dia pun telefon. Hello. Kau nak belanja apa? Kau nak belanja aku apa? Kenapa? Tak faham lah. Alah. Tahniah lah, tahniah lah. Tahniah apa? Tahniah. Tahniah apa? Kau dapat APC tu. Mana je kau? Senarai nama kau kat tangan aku sekarang. Tapi aku minta satu je. Kau jangan cerita dengan orang tau. Sebab kat atas kepala surat ni dia tulis sulit dan rahsia. Akhirnya sebelum terima anugerah tu, semua orang dah tahu ke belum? Dah. Ya. Semua macam mulut anak ikan. Bila nak manja, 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 bila nak manja. Itu yang bila naik atas pentas muka tak elok tu. Sebab modal dah banyak keluar. Tapi sebenarnya cuba tengok balik. Anugerah Mak Cemelang ni dapat apa? Yang pertama apa? Oh, jangan nampak sangat orang nak duit tu. Sebut sijil tu. Sijil. Sijil penghargaan. Duit tu iringan. Faham. Sijil tu yang kekal. Anugerah khidmat cemerlang. Itu sebab saya kata untuk mengelakkan supaya staff ni tak terasa sangat dia tak dapat anugerah. Saya banyak bagi cadangan dah. Banyak jabatan yang dah mula ikut dah. Kita tambahkan anugerah. Tambahkan anugerah. Anugerah markah SKT 80 eh, 90% dan ke atas dapat sijil. Walaupun tak dapat duit. Frame kan saya siap. Gantung kat rumah. Eh, Mama. Mama. Putra Jaya, Mama lah. Mende kan. Tak main lah, Mak. Eh, eh. Nyampah tak padan kampung besut. Eh, mende. Mama, Mama. Eh. tak kisahlah, ikutlah kan. Eh. Mama. Mama. mama punya makar. Eh, Mama. Memang. Eh, eh, Ini kesikit sikit ni sampai dua ni. Normally, 95 and above. Nampak tak? Markah tak pernah MC tahun dinilai. Dapat juga. Tak? tak pernah MC tahun dinilai. Dapat sijil juga. Masa tu, muntah darah pun kerja. Kau pergilah balik. Dah muntah darah dah ni. Nanti tak dapat sijil. Macam tu lah dia bekerja. Lepas tu, tak pernah punch card merah tahun dinilai pun dapat sijil. Anak tu tanya ayah ni, ...ya, yah. Ayah, tak pernah pan cakap merah tahun ni nilai ni maksudnya apa ya? Maksudnya ayah kau tak pernah datang lambat kerja. Biasa tengok ayah lambat ni ada caranya. Kuang orang <tuk> ajar betul. Dia ajar pula budak tu. <tuk> Aduh, hai. Dia boleh paskan kad dia dekat member dia. Tolong punchkan. Yang tamprin tu siap ni kulit ni ha. Letak dekat ni. teruk betul perangai. Ha, macam tu lah sekali kan. Betul. Kan orang lelaki ni, senang. Kalau orang lelaki ni dia senang. Dia tak puas hati dia cakap direct Eh macam mana kalau dia dapat APC ni? Kerja sama, ponteng sama. Dia cakap direct je tau. kau banyak. Ha, biasalah. Aku walaupun ponteng-ponteng lepak kau. Kerja aku siap tau. Mungkin sebab tu lah. Ha? tak adalah aku tanya eh. Lelaki senang dia gentle. Dia cakap terus. Oh perempuan. Dia siap puji depan tu. Siap puji depan. tahniahlah Kau memang deserve. Dekat belakang dia buat grup WhatsApp tau. GGTPH, geng-geng tak puas hati. masukkan semua geng-geng ni nak beri. Bantai terlupa pula termasuk budak anti manugrah tu mana ada dalam tu. Tapi cerita pasal grup. Cerita dalam grup ni kan. Grup WhatsApp ni kan. <Scks> Adalah satu menteri tu. Dulu dia jadi menteri lah. Orang sampai buat grup tau. Grup kami benci nama menteri tu. Grup kami benci nama dia. Dan dia dalam grup tu. Menteri ni tunjuk aja kau tahu tiga kali aku left grup ni dia orang add balik Korang Kau orang kan, kesyukurlah orang marah kita tak ada sampai buat grup tau dia sampai buat grup. Nantilah siapa yang nak tahu nantilah kemudianlah saya cerita. Time time saya tak boleh secara live tak boleh cerita siapa dia. Ha, tapi betul, kelakar betul. Gelak berair mata saya tengok. Dia tunjuk tu. Kau oh, tengoklah. Orang marah kat aku kena buat grup. Bila buat macam mana? Sudahnya so, aku biarlah. Dah ada tiga kali aku live dia add balik aku dah biar je lah. Kan? Betul. <laughs> Syukurlah eh. Jangan semua jangan dengki. Syukur je. Dengar-dengar dia naik pangkat. Alah macam ada seorang tak boleh jilat ke bos tu. La ilaha illallah. Dengan dengan dia dapat pergi haji tu bukan dia lah. ramai lagi lah bukan dia aje. Dengannya anak dia dapat semua eh, macam anak dia seorang pandai. Salah juga. Dengan dia beli kereta baru tapi dia curi duit tu. Cuba kita sangka baik. Eh dengan dengan dia naik pangkat dia ke ya Allah senanglah minta tolong papa minta tolong dia senang. Tentulah. Eh, Dengar-dengar dia dapat pergi haji tu ni, ya Allah aku nak jumpa dia lah Nanti kau doakan tau, mudah-mudahan aku dapat pergi sekali InsyaAllah, tapi kau dah daftar belum? Belum, tu masalah tu Siapa yang baru daftar hari ni, insyaAllah kalau tak ada apa-apa arahan melintang Boleh pergi pada tahun 2137 Tiga kali mampu hidup, mampu hidup tak boleh pergi tu Mampu hidup, dah boleh, belum, belum, belum Mati balik, mati balik, jantung lah, tiga kali Hmm, tapi tu sistem Tapi kita boleh buat rayuan anak Eh dengar-dengar dia beli kereta baru je ke Ya Allah dia tu dah lah rajin tumpangkan orang Kan bolehlah kita naik dengan dia Tentang mesti minyak pun buatlah tidur Macam tu lah Settle yang Apa lagi Anak dia lepas semua Eh tak sangka ada juga anak kita Anak-anak Staff kita yang pandai Macam tu lah Simple Jangan nangki Kemudian apa Bertanggungjawab Bertanggungjawab dengan apa yang kita Kita lakukan Jangan gemar menyalahkan orang Bila kita ikhlas buat kerja Kita tanggungjawab lah yang? Oh ni salah aku Okey lah ini semua salahkan orang Kenapa bangau kurus Kenapa bangau kurus Kenapa bangau kurus Ikan tak timbul Kenapa ikan tak timbul Rumput panjang Kenapa rumput panjang Kebau lembu tak makan Kenapa kebau tak makan Perut dia sakit Kenapa perut sakit Makan nasi mentah Nasi mentah kenapa Kenapa kau api basah, kau api basah kenapa? Hujan turun kenapa? Kau tak panggil, kenapa kau tak panggil? Kalau aku terpengarah ada, dia tentu bangga kau orang hafal lagu tu ni. Aku saja yang test tadi beria kau menjawabnya. Lepas ni apa, lepas ni apa, lepas ni apa. Yang seorang tu dah gagap-gagap dah. Apa-apa ni apa? Tak, lagu tu mengajar kita. Jangan menyalahkan orang. Korang dah kerja dekat Jabatan Perancang Bandar dan Desa Me Malaysia HQ. Sejak bila hujan turun sebab kata panggil. Itu lagi yang kau jawab. <laughs> Aku kena rekodkan ni lah mengambil kan inilah dia kebijakan-kebijakan di kementerian ni hujan tu macam kata apa panggil ai patutlah taburan hujan hari-hari ni agak Cerita cek jumlah katak yang ada tak sebenarnya lagu tu mengajar kita jangan menyalahkan orang tu je lagu tu. Dan akhirnya binatang yang paling gentleman adalah ular. Ketika tanya pada ular, "Woi ular, kenapa kau nak makan katak?" Ular menjawab sambil memandang tepat pada mata yang bertanya. Tiga kali dia jawab. "Memang makanan aku. Memang makanan aku." Memang makanan aku Dan audio di hujungnya itu Dah dipadam oleh di Jabatan Hakim Negara So what? <laughs> Jadi orang tak tanya dah. Kenapa tak siap kerja ni? Mira. Oh Mira. Mana Mira? Mana Mira? Mana Mira? Oh ada Mira. Kenapa tak siap kerja Mira? Minta maaf tuan. Ini bukan kerja saya. Tak siapa letak tamat kerja saya. Ini je tuan-tuan. Contoh lah. Tu tak nak mengaku salah. Ini mesti dia. Dia yang letak gitu. Ha. Kenapa tak siap kerja ni Mira? Okey tuan. Saya mengaku salah saya, saya terlupa, saya terlupa pandang. So sekarang tuan nak saya buat apa? Simple. Itu aja. Itulah orang lelaki selalu lakukan dalam hubungan suami isteri. Okay, fine. Salah I. Okay, dah. Shh, diam. Macam tu orang lelaki. <laughs> orang lelaki dia tak suka drag-drag tau. Okay, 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 fine, fine. Okay, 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 dah, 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 dah. salah I. Okay, fine. Salah I. Oh perempuan dia tak semudah itu. Okey lah salah saya. Tapi dia tahu kan kenapa saya buat benda tu? Dia nak huraikan dia lagi tau. Tu, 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 tu perempuan. Mesti kena sebut. <laughs> dia kena sebut baru dia puas hati dia. Sebab hati orang perempuan dekat sini. Dia kena sebut. Dia kena cakap. Dia kena beritahu. Orang lelaki. Nah. Hmm. Betul. So, eh? Bertanggungjawab. Mengaku salah. Eh, seterusnya apa? Respon positif. Apa juga? Pada bapa ibu si bapa ibu hingga bapa ibu anak akan dilangsungkan sukan perancang bandar dan desa Malaysia kebangsaan. Jadi semua staff dialu-alukan untuk hadir beramai-ramai yang akan berlangsung di padang Padang mana tadi? Universiti Malaysia Pahang di Gambang. Sambil-sambil kita pergi, kita boleh bercuti. Berilah sokongan kepada pasukan kita. Kan. Nyalah. Notis tu keluar. Lepas tu adalah lah. Buat apa ni? Tak payah pergilah. Apa, apa ni? Tak payah. Tengok notis tu. Yang seorang tu, kau yang muda-muda pergilah, akak dah nak pencen, yang seorang pergi pula. <laughs> oh. <laughs> lepas tu kan, lepas tu kau baca balikkan notis tu, ada dia tulis kepada nak bersara, sila abaikan notis tu, tak ada pula. <laughs> Itu je ayat yang dia pakai. <laughs> Biasa dengar tak ayat tu? <laughs> kan? <laughs> dia ingat orang tak perasan dia pakai ayat tu. <laughs> Positif Kalau boleh nak pergi lah Nak ajak lah family Saya sambil berehat kat sana Dekat gambang tu Ada resort-resort yang best-best Pergi Oh best Saya Bila sebut Kuantan ni Saya tak boleh lupa gitu Bayangkan Jadual saya tu Bayangkanlah kepenatan saya Saya sampai marah PA saya Kau ingat aku naik helikopter ke apa Malam tu aku cakap Dah lah pagi tu utara eh, Pagi tu KL Petang tu utara Malam tu dekat Kuala Ketil Baling Habis Kuala Ketil Baling Malam tu aku 10.30 habis Esok pagi Kuantan Menginap dekat hotel Zenith Memanglah Masalahnya sampai dekat Kuantan Azan subuh Kau tidur kat hotel Zenith tu 2 jam je Lepas tu camah dekat UMP Pukul 9 Sampai pukul 11 Makan tengah hari Petang tu dekat Kuantan Port dekat Pekan Malam tu melimau Kau bayangkan drive Bukannya naik jet pejuang ha, Itulah dia Tu yang saya kata itu sampai satu tahap tu saya badan saya dah tak boleh tak boleh nak kepedas kali tu yang saya kena itu malam masjid tanah patutnya pagi esok tu kem sungai udang melaka patutnya tidur kat masjid tanah masa tu cuti sekolah tak ada resort tak ada apa tak ada homestay semua penuh terpaksa balik seman masa tu doktor dah tengok sorry saya dah serak dah masa tu doktor check tonsil saya dah mula merah Esok pagi tu pagi balik kem sungai udang. Lepas kem sungai udang, lepas kem sungai udang, petang tu ah, malam tu dekat dekat masjid dekat mana? Dekat Sungai Siput. Masalahnya sampai terus ceramah sebab jam. Sampai memang malam terus ceramah aje. Tukar baju dan kereta je. Esok pagi Tanjung malam. Lepas Tanjung malam petang Butterworth, naik Jambatan Pulau Pinang. Malam kulim. Esok pagi tu dekat HUSM Kubang Kerian Kelantan. Ikut Greek lah. Petang tu dekat kompleks mahkamah Kelantan di Kota Baru. Malam Feda Areng go musang. Pagi esok tu Mindef. KL. Lepas Mindef KL tengah hari IMU International Medical University kat Bukit Jalil. Malam tu Bahau. Ingat dah berakhir penderitaan aku kat Bahau tu. Bismillah. Esok pagi tu temeluh. Petang bere... Malam tu jolai Kek Pilah. Akhirnya terkulai tuan-tuan. Doktor cek. Doktor pun cek dia ini macam ada tanda-tanda influenza. Tak payah doktor, tulis je surat tu saya ada influenza. Iya. Yeah. Alang-alang ada tanda tu anggap je ada. Saya kata. Ya, terpaksa lah. Tu barulah saya rasa. Gila betul. Itulah yang saya tanggung. Kalau kena putera jaya tu, huh, lega. Nah, prisin mana? Prisin. Prisin mana? Ya Iyalah Alhamdulillah. Dapat duduk dekat kedai apa? Kedai yang tu lah kedai nasi lemak yang nasi lemak nasi goreng yang apa tu lah yang dekat depan depan tu seberang aku tak tahu kan depan tu kan yang kedai kecil tu lah yang manjang dah habis saja sambal dia tu aku cakap, cakap kau cakap dengan dia kau tak payah meniaga kalau sambal kau habis tak payah meniaga dah dua kali aku datang sambal kau habis kat tu geram aku kau nak meniaga dia nak meniaga Dalam <laughs> tempat duduk tak cukup. kan? <laughs> hmm, hmm. Tapi tadi ni lah tempat parking pun okey tadi. Mengasihlah selesalah datang sini. Hmm. Nanti panggil lagi tau ada dua kita ajuk tak bawa lagi. Hmm. Tapi itulah dia. Ya. Hmm. Respon positif. Dan ialah sekali, sekali lagi istiqamah keberterusan. Ikhlas dalam kita bekerja. Poin yang kita nak tek tekankan hari ini adalah ikhlas. InsyaAllah bila kita ikhlas, hidup kita mudah. Dan bila kita bekerja, sambil-sambil kita join dengan sukarela kita join aktiviti, insyaAllah mudah, mudah kita akan tautkan hubungan satu rahim antara kita. Dan akhirnya kita bekerja bila ikhlas, kita bukannya nak kerja kaya. Percaya cakap saya, kerja dekat perancang bandar dan desa ni, you all takkan kaya. Nak tengok perasaan sikit. <laughs> Yelah tak payah cakap, tahu dah ya, bukan. Maksud saya kekayaan itu sendiri subjektif. Katalah tiba-tiba kita umumkan. Okey, kepada semua staf yang hadir hari ini, Alhamdulillah. Saya rasa gembira sangat dengan kehadiran semua. Dengan ini diumumkan. Semua staf yang hadir sahaja secara fizikal. Yang duduk depan, yang belakang tak kira. Ya, nah, sebab kau daripada tadi kau gelak seronok kau duduk belakang. Ya. Depan dia ada kosong kau tak nak penuhkan. Oh, eh, no. Saya <laughs> gurau. Tak. Eh. Nah. Kita umumkan semua kita akan bank in dalam akaun masing-masing RM500,000 ringgit setiap seorang yang kena bank in kan sebelum jam 5 petang Saya nak tanya Tuan, rasa dah kaya ke belum RM500,000? Belum Puan, ha, dah rasa kaya ke belum RM500,000 tu? Belum Puan, belum Puan, syukur hmm. Terima kasih kerana memahami ceramah saya hari ini tak, tapi rasanya dah kaya ke belum rasanya? Dah. Tak. Ada orang cakap dah, ada kata belum. Sebab kaya tu subjektif. Saya pernah jumpa beberapa orang kaya. Rumah ada besar gila, ada semimpul, pool, surau, siap surau, muslimat, muslimat, muslimin, semua ada. Tempat ambil wuduk, ya Allah, berlampu. Ho, gila betul. Pusing kepala paip, nyala lampu. Ho, dia punya hall besar. Hall dia, hall rumah dia daripada dinding tu sampai sini. Besar hall dia. TV tu dekat atas tu, dia besar TV dia. Saya tanya, agaknya mahal, mahal betul rumah ni tu. Eh, tak ada lah. Masa saya beli dulu murah lagi, masa tu baru 4 juta. Aku salah tanya ke dia salah jawab. Cakap. Itu jawapan orang kaya. Dia bukan sombong tapi itu jawapan dia. Saya ceramah kat PKNS Syahlam. Masa PKPB dulu. Ustaz, kalau Ustaz nak beli rumah ini time Ustaz, tengah murah ni. Ya berapa? Dalam 1.3, 1.4 kau salah Salah orang kau cakap ni kata Macam mana dia boleh cakap 1.4 juta tu murah weh Rupa-rupanya harga biasa 3-4 juta Maksudnya, Kita kalau belilah rumah harga 3 juta Tolak gaji kau berapa sebulan kat ni? Ya? Katalah dibenarkan Kau beli rumah, wayar aircon tu terkeluar wayar air tu Wayar aircon terkeluar, kau tak pasang aircon apa pun tak ada barang dalam rumah tu. Memang rumah aja kau dapat. Kan kipas pun terkeluar macam tu kan. Lepas tu bang, jom makan bang. Kau pergi kat dinding tu kau jilat. Ha, kau tak ada tak boleh makan lah. Tak ada makanan dah kau boleh makan. Macam tu ni. Dan kau nak sangat rumah. <laughs> kau nak sangat rumah 3 juta kan. Ada seorang, <laughs> ada seorang datuk tu ajak saya camah kat rumah dia. Lepas camah tu dia bagi saya makan ada satu kopok tu. Tuan Ustaz kata, sedap tak kopok ni? Sedap lah. Itulah isteri saya pun cakap sedap. tu yang kita orang beli kilang tu. Kenapa pula kau beli kilang dia? Kalau sedap, kau beli berapa banyak, banyak? Kau bagi semua orang rasa, betul tak? Dia beli kilang. Guk. Ui, kasar betul kau gurau. Betul -betul. Pernah nak kau pergi makan kat kedai makan? Sedap lah orang tu, kita beli kedai ni. Tak ada. Kau takkan fikir macam tu. Tapi itulah dialog orang kaya tu. Sebab saya kata, sebenarnya hidup kita jangan sibuk nak kerja kaya. Tapi kejarlah bahagia... Kerana satu hari ni kita akan sedar... Bukan semua perkara boleh dinilai dengan harganya... Oh... Deep... Kan... Ya... Yeah. Dan... Akhirnya kita bukan nak kejar tu... Kita nak kejar berkat... Berkat dalam kehidupan kita... Kebahagiaan tu... Apa tanda-tanda berkat? Pertama... Sikit rasa cukup... Banyak boleh kongsi... Eh? Kalau orang yang tak berkat... Rezekinya sikit rasa tak cukup. Banyaknya tak puas. Ibarat meminum selautan air. Tetapi dahaganya tak pernah hilang. Yang kedua, rumah tangga rasa bahagia. Suami balik. Tengok isteri tengah basuh pinggan. Pegang tangannya. Saya dah. Pergi masuk dalam. Biar abang sambung. Suami basuh pinggan dengan baju dua logo perancang mandal ni. Saya tanya perempuan, bahagia tak bahagia? Bahagia walaupun tulas sekali dalam 365 hari tu. Dia rasa happy sangat. Kan Karena dengan baju batik hijau tu. Contoh, contoh. <laughs> Name tag pun tak buka lagi masuk. Bahagia. Ataupun suami balik, ya. Ni. Ambil baucer spa muslimah ni pergi Sabtu ni. Habis anak, anak abang jaga. Pergi nanti cuci rambut, massage, pedicure, manicure, pergi buat semua. Me time untuk diri saya. Abang Susahkan abang aja Tak susah mana pun aku booking je kau bayar lah sendiri Orang <tid> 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 ngajar macam no, no, no. tak Tak adalah abang dah bayar dah Kau pergi aje Terima kasih tau abang Untuk happy kan Ataupun suami balik sayang Masak air sikit Kita buat air panas Kita minum bersama-sama Ni abang ada bawa balik kuih ni Kuih lambang kasih sayang kita ha? Kuih lambang kasih sayang K Kuih apa pun bawa Kuih couple Ada kuih couple dia tinjau dalam plastik tu, rupanya kuih cakoi. Kan couple tu kan, couple kan. Kuih tu kan couple. <laughs> Makan bersuap tu. Dia gelak, kata, yalah bongok kan aku, kau ajar kau. Dia kata, oh, bongok dia. masalah tu. Aku dengar masalahnya tu. waduh. Betul. Gembira kan? Itu ha, tu sebabnya balik happy je. Sayang, sayang. Abang balik ni. KPI la ilaha illallah. Perlu, perlu kata Datuk Dr. Fadilah Kamsah, perlu isteri panjang umur 4 saat. Sekali peluk panjang, sekali peluk panjang 4 saat, panjang 4 saat. Mana dia dapat aku tak tahu lah, kulang balik je. Tapi yang pastinya peluk isteri sendiri. Kau peluk bini orang panik umur. Kan? Yeah, iya, happy kan? Yeah. Suami balik tu abang. Allah rindulah macam tu ini tak suami balik bu balik Dia memang bu balik kau tanya abang bu balik apa punya soalan tu suami dah lah tengah jam bu pakai marah kat office abang bu balik bang tak baru nak pergi buta kena kena macam tu lah bahagia rumah tangga rasa bahagia yang ketiga anak-anak berjaya dalam bidang dia anak dapat nombor satu dalam subjek pun kita rasa happy dah Anak dapat nombor tiga dalam kelas. Happy tak? Happy. Tiba tengok anak konvo. Menitis saya mata mak dia. Anak <tuh> kita dah konvo. Suami kata kau buat bertenang. Ini konvo tadika ni. <tuh> Bukan konvo kolej. Konvo tadika. Merangau. Gila betul. Iyalah, aku tengok ramai muda-muda ni, Konvo tadika biasa tengok dah ni kan? Betul tak? bahagia. Kadang-kadang anak kita mungkin tak berjaya akademik. Tapi bila kita tak sihat, kita sakit, anak tu yang jaga kita. Kadang kita strok, cakap pun dah tak jelas. Dia faham. Mak nak apa, mak? Yelah, yelah, yelah. Mak nak nyabur batu. Eh. Dia faham. Ha, oh, siap asam sekali. Yelah, yelah, yelah. Ha, tahu. Kau pun tak faham. Yang keempat, suasana tempat kerja, suasana kejiranan kita senang dengan orang, orang senang dengan kita. Itu pun tanda berkat rezeki. Yang kelima, kita mudah melaksanakan perintah Tuhan. Itu pun tanda mudah rezeki. Mudah nak semayang, mudah nak sedekah, mudah nak tolong orang. Yang keenam, apabila rumah kita sering kali dizarahi, ada je orang datang ke rumah kita. Itu pun tanda rezeki diberkati. Itu tak termasuk yang tin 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 shopping. Tu kau yang order. Ya Allah bang berkat bang rumah kita bang orang datang tak itu tak kira tu kau yang order faham ni yang datang rumah kau jamu dia makan semua dan yang ketujuh apa berdoa kita ni muakbul kali Allah Taala jadi akhirnya kenapa suka rela dan kenapa bukan pak serela sebab kebersamaan kita dalam organisasi kita kalau nak jalan laju jalan seorang tapi kalau nak jalan jauh berjalanlah bersama-sama itulah hayat dengan suami kita malam ni Abang, pegang Kalau abang nak jalan laju, jalan seorang, seorang Kalau abang nak jalan jauh, kita jalan sesama eh. Ha, ah, macam tu. Kaedah dia. Okey. Jadi rasa cukup lah sekarang tu. Ada apa-apa soalan? Okey, terima kasih. Sini ada apa-apa soalan? Tak ada, Alhamdulillah. Sini ada apa-apa soalan? Tak ada. Lepas sini pun tak ada. Jadi tuan-tuan dan -tuan, muslim, saya ucapkan terima kasih banyak atas kerjasama yang diberikan. Apa-apa pun, bak kata orang, cantik dipandang rumah penghulu, kayu itu okey dari papan, alang-alang menuntut ilmu, sebuti pasir kembang kalah menjadi intan. Tenang-tenang, air di laut, sampan kelok, beri ke Tanjung, hati terkenang mulut menyebut jasa baik, pihak Kesper menyebut rasa nak junjung. Jadi,